to 10 Plus Skiing. Make sure you pause the video and read the directions first. Number 11. 17. 13. 14. 19. 18. 15. 12. 16. 17. 14. 18. 17. 11. 16. 13. 19. 12. 13. 16. 14. 18. 15. 19. 12. 15. 13. 11. 14. 16. 19. 15. 14. 16. 18. 17. 15. 13. 18. 16. 12. 13. 11. 14. 17. 19. 12. 15. 19. 19. 18. 12. 16. 13. 11. 17. 16. 15. 19. Thanks for playing, everyone.